Hai, Assalamualaikum. Nama saya Puteri Dia Kamalia binti Megat Rasman. Boleh panggil saya Puteri. Nama saya Fauziatul Nabila binti Hilmi. Boleh panggil saya Zatu. Nama saya Muhammad Madia Dubi Saifur Bahari. Boleh panggil Amar. Hai, nama saya Nur Farhana binti Muhammad Rasni. Boleh panggil saya Nur Farhana. Nama saya Adriana Maisara binti Abdul Zaki. Boleh panggil saya Adriana. Nama saya Muhammad Zulmi bin Zailan. Nama panggilan saya Zul. Nama saya Syazwina Adriana binti Muhammad Syamsullah. Boleh panggil saya Nara. Nama saya Nuairina Syazin binti Syahril. Boleh panggil saya Airina. Hai, nama saya Ashraf Salihin bin Zamri. Boleh panggil Ashraf. Assalamualaikum. Hai, nama saya Granisa binti Muhammad Fauzi. Boleh panggil saya Nisa. Left and right, left and right, left and right. 17. 하지 말아야 해 이 집에서 내 설 때는 불을 끄고 고개 들어. 달려 꼬리를 휘날려 또 와잖아 버팔로 Red carpet 위를 좀 내일은 잘 나갈 거야 더 하물며 대기권을 더 한 번 더 하하하하 스무 번 더 하하하하 이것은 가슴 선에 The Memphis Ceremony 시원하게 Left and Set, net. Left and right, left and right, left and right.